Institusi pengajian pondok atau madrasah merupakan institusi pendidikan yang tertua di tanah Melayu. Kajian menunjukkan tidak diketahui bilakah tarikh bermulanya sekolah pondok di tanah Melayu. Apa yang pasti, sekolah pondok wujud tanpa dirancang. Kemunculan dan perkembangannya mengikut keperluan dan sambutan orang ramai yang datang belajar di satu-satu tempat yang mempunyai tok guru yang mengajar ilmu-ilmu agama. Perkataan pondok berasal dari bahasa Arab yang bermaksud khemah sebagai tempat persinggahan sementara bagi pengembara. Istilah pondok termasyhur sebagai tempat tinggal yang diduduki oleh pelajar-pelajar yang datang ke satu tempat untuk mempelajari ilmu-ilmu agama dengan membawa barang-barang keperluan sendiri. Definisi ini mendapati pengertian yang diberikan oleh Kamus Dewan yang diertikan bagi madrasah dan asrama, tempat belajar agama. Sebilangan besar sekolah-sekolah pondok di tanah Melayu terdapat di kawasan-kawasan penanaman padi seperti Kedah dan Kelantan. Selain dari itu, terdapat juga sekolah pondok di seberang Perai, Perlis, Terengganu, Selangor, Perak dan Johor. Gerakan Islah berusaha membetulkan pandangan masyarakat Melayu terhadap Islam, bertujuan memajukan umat Islam berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Antara tokoh-tokoh penting ialah Sheikh Tahir Jalaluddin, Syed Sheikh Al-Hadi dan Dr. Burhanuddin Al-Helmi. Isu penting yang diperjuangkan ialah memajukan ekonomi orang Melayu, menyematkan sikap kritis terhadap penjajah dan raja. Akhbar dan majalah utama ialah Al-Imam, Deraca, Edaran Zaman dan Pengasuh. Kaum muda berusaha menyampaikan idea mereka demi kemajuan umat Islam selaras dengan kemajuan dunia pada waktu itu. Sheikh Tahir Jalaluddin dan Syed Sheikh Al-Hadi merupakan tokoh gerakan kaum muda yang amat aktif pada ketika itu. Sheikh Tahir Jalaluddin menjadi pendukung kepada Akhbar Al-Imam dan juga menulis dalam majalah Al-Manar. Begitu juga dengan Syed Sheikh Al-Hadi yang telah menubuhkan Jelutong Press dan telah menerbitkan majalah Saudara. Beliau juga telah mendirikan Madrasah Al-Mahsyur di Pulau Pinang dan juga terlibat dalam mengarang novel hikayat Faridah Hanum. Gerakan kaum muda ditentang oleh kaum tua yang terdiri daripada golongan alim ulama. Golongan ini telah menguasai masyarakat dengan fahaman bahawa Islam itu adalah tentang akhirat dan mereka juga menekankan fardu ain sahaja sehingga amat sukar untuk kaum muda mempengaruhi masyarakat Melayu. Gerakan Islah oleh kaum muda ini dapat bergerak dengan baik di negeri-negeri selat sahaja kerana beberapa undang-undang telah dikeluarkan oleh negeri-negeri Melayu bagi menghalang pengaruh kaum muda. Undang-undang ini tidak membenarkan sebarang kegiatan dakwah Islam dilakukan tanpa kebenaran Sultan. Undang-undang ini juga tidak membenarkan risalah dan buku kaum muda dibawa masuk ke negeri-negeri tersebut. Gerakan kaum muda telah menubuhkan beberapa buah madrasah. Madrasah ini menjalankan sistem pendidikan Islam yang meliputi pendidikan untuk dunia dan akhirat seperti pendidikan fardu ain, ilmu hisab dan bahasa Inggeris. Madrasah ini juga memberikan peluang kepada pelajar perempuan untuk mendapatkan pendidikan. Pada tahun 1884, Syed Jamaluddin Al-Afghani menerbitkan sebuah majalah Arab berjudul Al-Urwah Al-Wuthqa. Syed Jamaluddin Al-Afghani menyeru umat Islam agar kembali kepada ajaran sebenar Islam. Menurut beliau, hal ini membolehkan komuniti Islam mendapat kembali kekuatan lama mereka untuk mengatasi kuasa Eropah. Antara kesan peninggalan pemikiran Syed Jamaluddin Al-Afghani terhadap masyarakat Islam ialah menyedarkan umat Islam mengenai kewajipan mereka terhadap agama dan melaksanakan syariat Allah, menaikkan semangat perjuangan revolusi menentang penjajahan yang akhirnya merebak ke Sudan, Iran, Turki dan sebagainya, memperbetulkan penyelewengan terhadap Al-Quran dan Al-Hadis. Idea beliau disambung oleh Sheikh Muhammad Abduh dan Muhammad Rashid Redha.
Gerakan Islah dari Asia Barat lebih besar dari gerakan Islah dari India yang dibawa oleh Syah Waliullah Al-Dahlawi. Sejarah ringkas dan riwayat hidup. Nama penuhnya ialah Muhammad Tahir bin Sheikh Muhammad atau dikenali dengan gelaran Sheikh Muhammad Tahir Jalaluddin Al-Falaki Al-Azhari. Merupakan tokoh falak syar'i di alam Melayu. Beliau telah memantapkan ilmu ini di rantau Nusantara menerusi pengajaran, penggunaan dan penyebaran ilmu tentangnya di kalangan alim ulama yang bertanggungjawab membuat takwim Islam tempatan. Said Sheikh bin Ahmad Al-Hadi merupakan pelopor gerakan kaum muda. Beliau dilahirkan di Kampung Hulu, Melaka. Ibunya berketurunan Melayu, manakala bapanya Said Ahmad Ibn Hassan Ibn Saqaf Al-Hadi Al-Ba'alawi merupakan peranakan Arab dari Hadrami, Yaman. Ketika kecil, beliau menjadi anak angkat kepada Raja Ali Kelana, Sultan Riau ketika itu dan dibesarkan bersama-sama putera raja di istana. Beliau belajar ilmu teologi dan bahasa Arab di Madrasah Raja Ali Haji. Beliau pernah mengembara ke negara-negara Arab dan belajar di Mekah, Beirut dan Kahirah. Di Universiti Al-Azhar, beliau terpengaruh dengan pemikiran reformis dari Mesir, Muhammad Abduh. Dr. Burhanuddin bin Muhammad Nur Al-Hilmi merupakan bekas Yang di-Pertua Agong Parti Islam se-Malaysia, iaitu PAS. Dr. Burhanuddin dilahirkan di Kota Baru, Perak pada tahun 1911 dan belajar di Universiti Muslim Aligarh di India. Selepas Perang Dunia Kedua, Dr. Burhanuddin menubuhkan Parti Kebangsaan Melayu Melaya, PKMM. Parti ini menuntut kemerdekaan penuh bagi Tanah Melayu dan menentang sebarang bentuk penjajahan Inggeris, dan Dr. Burhanuddin membawa PKMM ke arah mewujudkan Melayu Raya, iaitu satu gagasan kesatuan politik Melaya dan Indonesia yang merupakan salah satu perjuangan utamanya. Muhammad Yusuf bin Ahmad atau lebih dikenali sebagai Tok Kenali ialah seorang tokoh ulama ulung, guru agama Islam yang agung, tokoh pembangun pemikiran umat Islam di dunia dan pencetus ilmu pengajian Islam di Malaysia dan Asia Tenggara khususnya. Beliau banyak berpandukan kitab suci Al-Quran dalam hidupnya di samping sunnah Nabi Muhammad. Beliau disebut juga sebagai seorang yang memilih hidup sederhana dan juga seorang wali keramat. Tok Kenali merupakan seorang pembangun fikiran umat Islam di dunia timur menerusi pengajaran kepada murid-murid yang bertebaran di alam Melayu, juga melalui fikiran-fikirannya yang membina menerusi majalah Pengasuh, keluaran Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan dan majalah Al-Hikmah.